Kita ambil duit ni dan maafkanlah Najib dan juga Rosmah. So saya macam untuk maafkan 5 juta ringgit, saya rasa ini terlalu banyak dan agak luar biasa lah permintaan. Dan hanya sekadar bagi untuk ya sikit. Hanya sekadar untuk memaafkan 5 juta tu tak cukup kot pada saya. Saya pernah dengar Tok Guru Nik Aziz pernah kata, ambil ya tapi pangkah-pangkah apa yang sesuai. Saya sebenarnya hilang kepercayaan orang kata kerajaan terdulu disebabkan mereka telah menghantar orang untuk rasuah saya 5 juta dan saya tak ambil. Yes. Akibat daripada tidak ambil duit tu, dia timbul akibat lain. Okey, tunggu dulu. Saya nak dengar cerita tu. Semua nak dengar cerita tu sebab selama ni kita tak pernah dengar cerita tu. Hanya dengar hujung-hujung je dekat social media. Betul. Saya, pada saya yang paling mencabar itulah dugaan duit 5 juta yang diberikan. Dan selepas kita menolak duit tu, mereka gunakan amount tu untuk kenakan kita. Okey. So, daripada untuk perangkap lah, abang kata lain. Untuk perangkap. Sebenarnya bukanlah nak bagi betul-betul. Dia, so, ini adalah kalau artis-artis yang vokal dalam politik. Yeah. So, ada pelbagai strategi untuk tangkap. Okey, itu kata Datuk Farid Kamil.